Sana jono piara tawa dihawa na. Dihapsi te. Aluar atau cawsene ngaluar sih eh. Cawsene ngaluar sih eh. Location ar JVT ma bono Dubai JVT ma prime location lu le kor aibega bono marina ru baru prime location le kor di kubu mana tu fi channel bono zinung ar studio ga si ya ni 800k ya ni 1 million bono 1 million 1 but One bedroom, two bedroom ni dah mah 1.4 ni, 1.6, 1.8 million lah bersih dah. So it's not investor. Dah macam handover atau 2026 pun, no. Developers, yang ni jenar daya way mem. Kalau mungkin no tuah 1% tu ni pun, no. Kalau mungkin boleh ya. Dah mah kau mortgage ni way jenar lah. Mungkin ni way deh. So ni jenar ni biar mah mortgage mah bank chain ni pun, no. Bank ni loan you mah. Bank ni loan you pun, sih saya kena yang ni jenar. Lulu dua miliar atau lebih aja sih. Tapi foreigner itu kerja residentship atau resident visa itu nampaknya di bangunan rambi ada, bukan rambi mah sih saya kena bangunan approve ada, bukan alam pengusaha itu. Asalnya kuda yang muda tara, bukan. Jangan detail itu tetap yang simpan. Okay.